Kementerian Kesihatan KKM mengesahkan terdapat peningkatan kes jangkitan COVID-19 dalam negara bagi tempoh 12 Mei hingga semalam. Peratusan itu mewakili 1,230 kes jangkitan yang dilaporkan. Menurut KKM, dalam kenyataannya hari ini, jumlah kemasukan pesakit COVID-19 ke fasiliti kesihatan pada minggu epidemiologi ke-20 berbanding minggu ke-19, iaitu pengisian katil bukan kritikal meningkat sedikit tetapi tidak membebankan kapasiti hospital. Pengisian katil unit rawatan rapi ICU pula menunjukkan tren menurun daripada 0.17% kepada 0.04%. Berikutan situasi semasa itu, KKM sentiasa memantau situasi COVID-19 dalam negara dan di peringkat global. Dan terbaru, gelombang jangkitan di Singapura dilaporkan meningkat dua kali ganda pada minggu bertarikh 5 Mei hingga 11 Mei 2024 berbanding minggu sebelumnya. Justru, KKM telah meningkatkan langkah kesiapsiagaan bagi menghadapi kemungkinan peningkatan kes di Malaysia. KKM juga memaklumkan varian yang sedang menular di Malaysia masih lagi varian Omicron dan subvariannya.